Tenho lá. Lu slow down, bisa. Eh, kau kena kau mami. Mio mati kau lagi. Kamasang. Kamasang. Watch out. Kamasang cak cak betul. Kamasang cak cak. Beri beri beri. Watch out. Blue house. Betul betul kau. Ah, net nomu ne. Kanet telo, kanet telo. I don't have net. Mulai, mulai, mati, memang waktu. Kamu sangat. Watch out. Left apa lah, shift deh bah. Nok tu lah apa? Jadi. Atau ani kat ni, atau ani. Ash. Ayah, pergi tu. Saya kan walau ni kat rumah tu. Still. Tung tu lah ya. Hmm. Jauh bayi. Last guy tak lah. Last lah. Kamu pun kita dah bos nu. Last hilang. Hey, cerita wo last pa. Kilo dia hilang ni. Kau ini pun dia lewat. Last pa hilang mam. No idea bro. Malam. Malam. Shop ah, shop ah. Cuma. Ya, shop ah. Cepat jom kita urut dulu. Ini sebuah ini. Tunggu lagi. Kabo. Hola, jitu na, hola, jitu na. Hasan dah malang aku me. Mak teu. Watch out. Ada langkah jitu dam. Kompara. Baik deh. Ash, ni juga dia. Baik kompara ke jitu dam. Mungkin dia lagi. Baik saya tahu. Fitness saudara eh. Jauh. Kita baik. Fitness saya. Jauh. I'm coming by foot, guys. Jauh, aku nak omel, Kamti jauh. Ini dia. Aku nak omel lah. Bisa lah, kamu. Tahu ti? Ni kau right lah, kamu. Spin leh. Enggak lah, tawang kamu. Tanya tahu siapa. Kau jangan kau ingat dia, torpe, pade. Keloi paik, mami lah. Ada dah. Kau ikat kilut naik lau he. Iya. Jolang ahe. Siapa? Eh, kamu langgan buku kat cikir eh. Nong langgan song dia terlekam. Cio. Lihatan dia tuh. Nah, sang spray tak so ni kah tak bang tu. Zau tak. As, ni sulit. Pakai. Siapa mini lah? Anjing ni jisuk lah, dia tu main tu. Pundi dia tau. Ini aku nak rotation bodoh. Cah, lobby
Maybe church up but you may take on right side lang. Yeah, I'll call down the zone. Where that can be? You can get a lot of the zone. How can they not get a lot? Then the Rindo. Go to Ham Lion, no come home than they get some. Watch out! Never knew, Mom. You can't have me fight here. Cabot, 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 masalah Ya, jangan ke sini. Clear nam hello pia. Right on the fight. Where are you? 나니까. 왜 가리는 거야? 내려가 먼저 가. Right side. 내려가 프로 프리킥. 아, 누가 빠 shot 치네. Jom kita umtuk lo. Umtuk lagi, Nang bet smoke boleh. Cita. Jalai, Clear out, wiper. Kat nok bu.
Niko nih nggak pikir. Cula ini. Watch out, watch out. Dok. Nice Niko. Thank you. Kok jangan gitu aja, noh. Bye bye, cik. Ang puyi bom kain. Kukuk jom ya lepas. Cik dong kan ipoy. Kango kango. Wapar wapar. Ane ami untuk lo. Hey bye. Cik dong kan italo. Jule kam untuk tuh. Their vehicle is smoking. Ah, kau ikannya tay. Ini kacau putih. Garai putih. Gara-gara, as net tak asu. Time ni hilang. Cai macam ni terlalu. Tampak apa ni Elison? Tampak apa? Benda benda ni ber. Clear dot nanti. Ni kat bawah tu lah. Pas. Hung tahu. 40 seconds ni ber. Clear dot. Cikgu ya. 30 seconds guys. No need. Tampak. Gari tau tu. Smoking. Ini itu. Zon ke panta, nza bam. Zon jauh ti. Zon lah. Go. Wiper ibu. Hey, healing kan ya itu. Bender ke bolto. As. Lundi. Lepas aku bete na, wiper. Ah. Mau buat je, mau buat je. Kalau. Kill kiku tau. Nian nian kita. Nanti coba zone biar tak zone lah, tenang biar tak next sanding ah. Mihat yang. 50 seconds. Cuma mium tu. Cuma mium ni, kau cuma mium ni. Eh, ni kau luar ni. Kenyang, kenyang. Walau. Nice. Knock. Cek, left and clear dok bo. Jalai nang zoom wait tengok, kita hopping aja tu. Ni tam nalai. Jisu ni kau right aju, ni kat okay. Nice one. Hold it. Smoke. Amalang zoom wait bo, kita abo hilang lah tuan. Ampun slam dem. Hey, healing kade. Zone kita panitia, 10 seconds. 10 seconds. Dia belum mium tu, lagi kan? Mium nelayi tu. Kau sayi jual leh farm. Masa smoke boleh dah cipta. Nah. Ah, kari leh tiba, kari leh. Zone ni, ni kau nang ni. Mium tu mium je. Right side dapat aja kita ont. Dai, kau mau. Pi lagi, pi ni ke gear mau, kampau nak cek zone. Eh, zone ni mana? Leh farmi om nelaye kat itu lah. Ni kau ni pi.
kau niat dia. Kamu sama pang niat no. Ni kena elok, ni kena elok. Ni kena poin, ni kena poin. Don ni tu ni ko Ramse. Sama right lang hina clear dok ngai be. By the left, left. Zone lagi nak eh. Jujur alu. Boleh tak? Bet kita ni kau cek. Headshot. Nice. Nice. Kenapa? Kenapa? Tuh itu, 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 itu. Rupiah, rupiah. Akil tam tim tam tau inti. Zone ni hon cuma hong sat hong sat ta. Don't overcommit. Khát nóng kì. Let him come, let him come. Hồi lại bao ôm hàm mà. Zone lại tập quân. Chết luôn cho. À đi đi ôm cho vậy đi ôm cho thế này là ao đi chứ. 31. Không mua. Không mua, không mua, không mua. Nóng tiền vậy. Nóng ta, nóng ta. Nói khỏi ta về. Phú sơn ta, phú sơn có mua. Chị tao mua cho, cho. Mua ta. Right side. Headshot, headshot. Come on, Nico, Nico, take, take him, take him. Nice one. Ah, okay. Yeah, woo! Woo! Wah, kill tam mong mong eh. Excellent work. That the one kills, what the fuck? Yeah.